Okay, kita nak kemas. Dah bersepah dah. Semua letak kat sini. Okay. Nah, ni barang dia. Tak tahu dia nak allocate kat mana. Cadangnya gelap lah pula. Dekat sini. Nak makeover lah sekejap. Sikit. Yang belah atas tu? Sip. Juga. Idea dia lah. Okay, ini sekarang ni kita kena letak ni. Ni dulu ke ataupun yang ni? Ke organize ni dulu? Ke, ni nanti kita nak pakai kan? Manjang. Sebab tak muat. Okay. Ha? Ada apa? Memang, memang lah. Semua letak situ lah, senang. Kipas tu dah ni lah. Cas. Ni pun, letak je. Patut lah mana menghilang ya. Okay kan? Bek lah. Okay. Ada lagi barang? Okay, separuh siap. Tu yang botol air camping. Camping je kan. Kerusi. Sekejap, masuk balik kasut dia. Kamera. Okay, sekarang nak cuci, nak bersihkan ni, nak sapu. Ini kena macam ni lah.
Tak payah basuh. Kita basuh. Basuh pakai air. Dah perlu. So now we have choice whether to put the dryer side by side or remain the dryer location. Saja nak put relocate je. Yang washer tak sebelah sana, yang washer dryer tak ke sini. Cuba, dekat, cuba. So washer tu dekat dengan yang drainage tu. Cuba lah. Ni dah macam ni kalau ni kena pakai yang tisu yang cakap eco kan. Cuci dulu. Tak ada apa tu, it's okay. Simbah air. Air. Boleh kena air ke? Tak, ni lantai. Nak buat berapa? Okay, nak buat berapa? Masa tak larat? Tak boleh. Tak boleh. Penat. Tak mahu. Semua nak kena. Mok tu lah. Lari. Oh, tak boleh lah ni. Dia kena sembah air sikit tu. Satu punya design. You should quit doing design. Murah punya. Murah pun tak murah juga. It is a, I must say it's a scam. Scam. Apa kita pakai dua apa dia? Tapi buat kita keluar. Treban. Treban, yes. Nak kena pakai yang ada air tu. Okay lah.